Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail, lan yanalallahu luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhu taqwa minkum. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma aftah alaina hikmataka wa syur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Sidang pendengar yang dikasih sekalian, alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah dan kurnianya di atas segala nikmat yang dikurniakan kepada kita. Akhirnya pada hari ini dan masa ini kita dah sampai kepada penghujung tahun mengikut kalender Islam. Kita berada pada bulan 12 yang mengingatkan kita tentang masa begitu banyak telah berlalu. Umur kita semakin meningkat. Dan juga lebih-lebih lagi bila sebut bulan 12 yang dipanggil sebagai Zulhijjah ini, maka langsung berkait rapat dengan ibadah haji dan juga ibadah korban. Dan insya-Allah dalam kesempatan ini sama-sama kita akan berkongsi dan juga membicarakan hal yang berkaitan dengan ibadah korban. Sedang pendengar yang dikasih sekalian, kalau kita lihat ibadah korban ini merupakan ibadah yang diantara himpunan ibadah yang hebat, kerana dia menghubungkan di antara hamba dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sekaligus juga berkait rapat di antara hubungan hamba dengan hamba. Sebab itulah dalam ayat yang dibacakan tadi, bagaimana Allah SWT menjelaskan tidak sampai kepada Allah daging-daging yang disembelih dan juga darah-darah yang turun daripada sembelihan tersebut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hanya takwa yang sampai kepada Allah. Kita tengok bagaimana Allah SWT tidak berkehendak kepada daging dan darah yang ditumpahkan pada hari ibadah korban dilakukan. Hakikatnya yang Allah Subhanahu Wa Taala nak lihat di antara kita ialah sifat takwa, yang disitulah menjadi tempat Allah SWT mengukur keimanan dan kesungguhan kita menghayati ajaran Islam. Sidang pendengar yang dikasih sekalian, rupa-rupanya kita lihat dalam agama ini banyak sekali amalan yang dikaitkan dengan takwa. Orang yang mengerjakan ibadah puasa juga matlamatnya ialah takwa kepada Allah. Keimanan kita kepada Allah juga dikaitkan dengan takwa. Bahkan Allah Subhanahu Wa Taala juga menyebut bagaimana orang yang menafkahkan hartanya ketika senang dan susah juga merupakan di antara sifat orang yang bertakwa. Orang yang menahan kemarahan, yang memaafkan, maka inilah dia di antara jalan-jalan untuk mendapat takwa daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada di antaranya yang bersifat berterusan sepanjang masa, dan ada di antara jalan-jalan ini istimewa pada waktu-waktu yang tertentu, seperti yang sedang insya-Allah kita akan laluinya dalam ibadah korban pada hari-hari dalam bulan Zulhijjah, iaitu 10 hinggalah 13 Zulhijjah. Sinar pendengar yang dikasih sekalian, kenapa manusia disuruh mengejar takwa? Kalau kita lihat takwa ini, hakikatnya ialah jalan untuk seseorang itu mendapat syurga. Sebagaimana yang Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Quran, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Bersegeralah kamu untuk mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan bersegeralah kamu untuk memasuki syurga Allah Subhanahu Wa Taala yang seluas langit dan bumi, yang disediakan untuk orang bertakwa. Orang-orang yang bersungguh-sungguh mengejar takwa ini, hakikatnya dia bersungguh-sungguh untuk mengejar syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Muslimin, sidang pendengar yang dikasih sekalian, kalau kita perhatikan hakikat ibadah ini yang mendorong kita untuk mendapat takwa ini, secara umumnya apa-apa sahaja kebaikan yang kita lakukan
yang mendapat keredaan Allah SWT, dia merupakan jalan untuk kita mendapat takwa. Tidak hanya semata-mata melalui puasa atau ibadah-ibadah khusus, bahkan secara umum, orang-orang yang terlibat dalam dunia pendidikan, baik dalam bidang pengurusan ataupun sebagai pendidik, maka itu juga merupakan jalan untuk mendapat takwa. Yang terlibat dalam bidang ekonomi, baik dia sebagai seorang pemborong, penjual dan sebagainya, maka itu juga merupakan jalan untuk mendapat takwa daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang terlibat dalam dunia politik, yang menguruskan negara dan dananya, maka itu juga jalan untuk mendapat takwa daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan dari sudut yang lain, pihak yang diurus seperti rakyat, yang juga terlibat dengan berbagai-bagai arahan dan perintah, termasuk juga orang-orang yang terlibat dengan penyakit COVID-19. Mereka juga terpaksa mematuhi segala SOP yang telah ditetapkan dengan memakai mask, dengan menjalankan ujian dan sebagainya. Maka itu juga merupakan jalan untuk mendapat takwa daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan golongan frontliners pun juga yang bersungguh-sungguh dalam kerjanya, maka mereka juga mudah-mudahan dikurniakan takwa dengan sikap kesungguhan mereka. Nabi SAW menyebut dalam sebuah hadis, Inna Allah yuhibbul abd idza amila amalan an yatqinahu. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya Allah SWT menyukai hamba yang apabila dia mengerjakan sesuatu amalan, maka dikerjakannya dengan bersungguh-sungguh. Justru itu, jalan untuk mendapatkan takwa itu banyak. Maka bila dikaitkan dengan ibadah korban, bila kita berhajat dan bermaksud untuk mendapat takwa daripada Allah, maka hendaklah kita mematuhi SOP korban itu sendiri. Yang SOP ini telah lama disebut dan dinyatakan dalam kitab-kitab fiqh, dibincangkan oleh ulama dan telah terlaksana di zaman Nabi SAW. Pernah satu ketika Nabi SAW melihat seorang sahabat menyembelih haiwan dengan meletakkan kakinya di kepala haiwan tersebut dan mengasah parangnya di hadapan haiwan tersebut. Lalu Nabi SAW menegur, kenapakah kamu tidak mengasahnya di tempat lain pada waktu yang lain? Rupa-rupanya SOP dalam ibadah korban ketika menyembelih, dalam memilih haiwan untuk sembelihan, merupakan di antara perkara-perkara yang dititik beratkan bagi mengejar takwa daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Marilah kita bersungguh-sungguh melakukan ketaatan kepada Allah. Mudah-mudahan tuan-tuan, kita sama-sama yang menyampaikan ataupun yang mendengar tazkirah pada waktu ini juga digolongkan di kalangan orang yang bertakwa. Cukup dulu setakat itu. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.